Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Terima kasih majlis, dan saya harapkan daripada hari ini kita kembangkan bukan sahaja pemikiran Syekh Abdullah bin Bayyah, tetapi ramai lagi seperti Syekh Qadawi, Jasir Auda, dan ramai yang suka hadir ke Malaysia ini untuk bertukar fikiran. Semua yang hadir bersama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera. Dan pertamanya saya memulakan dengan ucapan sepenuh penghargaan, terima kasih. Saya juga bawa bersama kita YB Roslan, Cik Gulan, saya nama timbangannya daripada Keadilan Tunggu Cil, yang selepas saat ini tentu mendukung pemikiran Cik Abdullah bin Bayyah. Dan juga tahniah kepada pimpinan amanah yang mendukung usaha ini, Saya Rara, TAP. Dan kita sebenarnya Malaysia banyak rancak dengan pemikiran terkini, khusus dengan tema besar maqasid. Walaupun sebenarnya maqasid syariah ini awalnya dah dibangkitkan sejak awal 2000, tak silap saya, tapi lebih daripada ABIM, sekarang Ikram dan sebagainya. Tetapi bila masa kita bawakan Syekh Abdullah bin Bayyah, ada pada saya lah, mungkin saya berkongsi sebab-sebab utama secara peribadi. Dan saya nak mulakan dengan memetik kata-kata dalam bahasa Inggeris tentang Syekh Abdullah bin Bayyah. The ideology of ISIL or Al-Qaeda or Boko Haram will wilt and die if it is consistently exposed, confronted and refuted in the light of day. Look at the new forum for promoting peace in Muslim societies, where Syekh bin Bayyah described its purpose. We must declare war on war, so the outcome will be peace upon peace. Ini kata-kata yang mengatakan bahawa pemikiran dan usaha Syekh Abdullah bin Bayyah ini penting dalam mendepani peperangan minda, juga fizikal terhadap Boko Haram, ISIL, Al-Qaeda. Ketika itu belum lagi dipopularkan terma Daesh. Dan ini merupakan Obama, kata-kata oleh Presiden Obama yang disebut oleh beliau sekitar September 2014. Dan jarang sekali dalam pimpinan Amerika Syarikat ini di mana mereka ambil keputusan untuk merujuk. Selalunya dia akan rujuk liberal leaders atau secular leaders atau Muslim leaders kepada mereka berkongsi satu aliran dengan pemikiran dan juga agenda tertentu. Tapi saya fikir adalah agak unik bila masa dia ambil keputusan, dan ini bertentangan dengan serangan yang telah diterima, kerana Syekh Abdullah bin Bayyah juga agak jelas dia in terms of defense of Palestine memang anti-Israel, dari segi kenyataan mendukung Hamas. Jadi semua ini memang bertentangan dengan pendirian kerajaan dan juga Foreign Policy Outlook Amerika Syarikat. Tapi pada masa yang sama masih lagi diputuskan untuk merujuk dalam ucapan di Persidangan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Bukanlah saya kata semua yang Obama cakap itu betul, tidak. Maksudnya ini penting kerana melihat kepada perubahan dasar di mana mereka mengangkat tokoh-tokoh yang punya credibility. Saya masih ingat semasa saya di Brussels, ada satu sesi dianjurkan oleh Council of Europe, dan kebanyakan warga Tunisia di sana, saya ingat Tunisia ni sokonglah Rashid Ghannouchi, kan? Kita pun nampak semasa pergi persidangan Convention Parti Ennahda di Tunisia, Presiden dia pun turun FCC untuk hadir bersama. Takkanlah orang Tunisia di Brussels ni tak boleh memberikan dokongan. Tapi saya dimumpani dengan begitu banyak serangan semasa saya ungkapkan kata-kata Syekh Rashid Ghannouchi. Jadi saya lawan balik, saya kata kalaulah mereka ini yang menganggap diri mereka mungkin tidak sehaluan dengan pemikiran Islam, nak juga angkat pimpinan yang sekular, sampai bila lah takkan dapat mendepani cabaran yang mendatang. So I said, compared to Obama or Bush, do you think majority of Muslims give a damn what they say? Versus people like Syekh Rashid Ghannouchi, Syekh Yusuf Qaradawi, inilah pemimpin Islam yang disegani. Maka kena hormati identiti dan jaga latar belakang yang mewakili mana-mana masyarakat. Dan saya fikir itulah yang kita pinta untuk disyaratkan kepada mereka. Maka hari ini saya nak berkongsi dua lagi
pendapat oleh Syekh Abdullah bin Bayah yang pada saya bukan sahaja seperti yang Ustaz Banci sebut tadi kan, dia bukan soal mengangkat pandangannya dengan cara yang sangat harmonius, yang sangat diplomatik. Kadang-kadang kita kena faham, bila masa kita nak menuju kepada golongan sasaran, audiens kita, maka kita tak boleh bercakap seolah-olah kita bercakap dalam kepala kita sendiri sahaja. Kita bercakap itu untuk memenangi hati, untuk mengajak mereka menerima pakai pendapat-pendapat tertentu. Maka Syekh Abdullah bin Bayah, satu berkait tentang isu aplikasi pelaksanaan Undang-Undang Hudud. Sekarang popular kan, Undang-Undang 35 sebagainya. Dan saya rasa kita akan ambil cabaran tersebut, maka kita teruskan dengan dialog yang terkini, dialog bersama Syekh Jasir Auda, cakap tentang Undang-Undang 355, tentang konteks pelaksanaan hudud, dan dihadiri oleh semua ahli parlimen. DAP berhadir, keadilan dan tentunya amanah. Lepas saya ini perkembangan yang baik, tapi saya nak rujuk kata-kata Syekh Abdullah bin Bayah. Jelas saya disebut, we would like to assert that Sharia, Islamic law, covers very wide scope and comprehensive range. Kami menganjurkan bahawa undang-undang syariah itu, undang-undang Islam, merangkumi skop yang begitu besar. It comprises all obligations and prohibitions relating to different spheres of life, as well as all sorts of good deeds which are meant for the well-being of Muslim individuals and their societies. Conforming to Sharia in the punishments field is a good deed. Ikuti undang-undang syariah dari segi hukum dan hukum-hukum itu merupakan sesuatu yang baik. It is not only declared obligatory by Sharia, but also desirable by human nature, for it resists corruption. However, certain conditions have to be met for the application of hudud. Berbalik, saya rasa agak sejajar sealiran dengan apa disebut Syekh Muhammad Katawi. Beberapa prasyarat harus dipenuhi sebelum pelaksanaan hudud. First, the availability of a stable and obeyed regime. Kita punyai regime dan kerajaan yang bukan saja stabil, tapi dipatuhi dan dihormati oleh rakyatnya. This because it is well established that hudud are to be applied by the ruler and people in power. So if we have unfair, unjust, corrupt rulers, tentunya tidak boleh diaplikasikan dengan baik dan adil. In the absence of such constant authority, the application of hudud is neither obligatory nor even permissible, as Al-Qurtubi stated, mentioning that Muslim scholars unanimously agreed on such ruling. Saya fikir ini baik untuk kita mencerna dan mendapatkan pandangan. Maka bila kita mulakan dengan sekolah pemikiran bin Bayah ini, kita harus ambil bukan sekadar untuk mendukung pendapat kita. Mungkin ada setengah rasa memang setuju dengan hudud, maka mereka teruskan. Ada setengah kata tak bersetuju. Pada saya kita harus we have to be honest. Kita harus ada keikhlasan di mana kita benar-benar, kalau benar-benar mahu menyelami beberapa pandangan dan pendirian, maka kita selami dengan baik dan merujuk dengan beberapa pendapat. Maka kerana itulah dalam perbincangan saya dengan Ustaz Wajid dan Dr. Zul. Dr. Zul ini daripada Universiti Islam Antarabangsa, Zulfikar, ya? Dan Dr. Tajul yang disebut oleh mereka contoh Undang-Undang 355 kan. Jadi dia kata lihat juga dari segi prasarana, penjara-penjara. Adakah penjara-penjara di Malaysia ini Islamik? Adakah proses sebatan itu Islamik? Kerana isunya sebatan, adakah kita mahu meninggalkan kesan, cala, pendarahan atau bagaimana? Jadi bila masa bab-bab yang spesifik sebegitu tak dapat kita selesaikan, maka kita harus lihat dengan konteks yang lebih besar. Dan perang Undang-Undang 355 itu bukannya hudud. Mungkin yang setengah yang mengatakan pintu kerana dia meningkatkan isu penghukuman semaksimal mungkin, tetapi sekurang-kurangnya dapat memerkasakan sistem syariah dan mahkamah syariah. Jadi pada saya kita bergerak dari kerangka ini dan
kalau Syekh Abdul bin Bayah sudah memperkatakan pandangan beliau, Syekh Jasir Auda juga lebih ke depan. Dia sebut, we don't talk about Islamic states anymore. We talk about civil states with Islamic principles. That's why I came up with the book. Dan buku Syekh Jasir Auda, Maqasid Syariah sebagai filosofi ya, kepada pelaksanaan sebuah negara. Jadi pada saya semua ini sebenarnya sesuatu yang baik. Hanya di Malaysia ada sedikit ketandusan. Sebelum saya berjumpa Ustaz Wanji pun, saya tak pernah dengar tentang Syekh Abdul bin Bayah. Dan rata-rata berapa ramai orang Malaysia baca tentang pandangan Syekh Yusuf Qaradawi? Berapa ramai sebenarnya yang ambil masa untuk baca, memahami pandangan beliau? Kita hanya sibuk bagi anugerah tokoh Ma'al Hijrah menjelang 2008. Jadi kadang-kadang inilah cabaran yang kita hadapi untuk memberikan sedikit maklum balas dan ilmu kepada masyarakat, tanpa merasakan hanya golongan yang tahulah, yang tahu semua fatwa je yang paling hebat. Kadang-kadang T.S. Eliot selalu sebut, just because you have knowledge, sometimes you lose information. Jadi even with great knowledge pun, you don't have the wisdom. Isu kematangan, hikmah, kebijaksanaan, maklumat semuanya berlainan. Jadi tak boleh kita harap yang paling arif itu tidak semestinya punya hikmah dan kematangan. Dan perkara terakhir yang saya ingin kongsikan, kerana Syekh Abdul bin Bayah telah mengeluarkan satu fatwa melawan ISIS pada masa yang sama, semasa Perdana Menteri kita, orang ada sebut Presiden UMNO ya, dia dalam sidang Perhimpunan UMNO telah mengajak ramai anggota UMNO agar mengikuti, agar meneladani keberanian ISIS. Jadi saya masih ingat kata-kata tersebut, dan saya pastikan semua pimpinan dan juga Pentadbiran Amerika Syarikat tahu bahawa ini dikeluarkan oleh Perdana Menteri Malaysia. Kerana penting, because if you are the first leader of a country, secara minimalnya kena ambil masa telaah sama ada fatwa yang wujud, sama ada pandangan semua ulama sedunia berkait dengan isu sebesar seperti isu terorisme. Itu the basic. Jadi tak payahlah kita membuang masa. Kerana pada 10 Februari 2015, hari yang sama Datuk Seri Anwar Ibrahim menjatuhkan hukuman penjara Saudara Ashraf Wajdi kita, mengusahakan pelancaran indeks maqasid bagi Malaysia. Jadi kalau sesiapa yang tahu tentang isu maqasid syariah, kan ada lineage. Tapi tak apa, bagi bersih Malaysia dah tukar pada bangsa. Saya tak keturunan itu, kita boleh tukar pada bangsa, itu memang UMNO serba boleh. Tapi menunjukkan, kalaulah kita punya masyarakat yang dapat menjelaskan bahawa Islam will never support ashabiyah, will never support the supremacy of one race over the other. Jadi itu mungkin usaha pertama kita untuk melawan apa yang sedang dilakukan oleh kerajaan yang sedia ada. Jadi saya akhiri dengan memetik apa yang Syekh Abdul bin Bayah tulis berkait dengan he addresses it to the young men who bear arms against their own nations and destroy both country and countrymen. Jadi dari segi itu pun ayat yang amat diplomatik. Saya rujuk kenyataan ini kepada anak-anak muda yang mengangkat senjata ya, terhadap negara mereka sendiri dan menghancurkan negara dan juga warga negara. You have abandoned all values and made enemies of the world. We call on you to pause, reflect and heed this counsel for the sake of all who want good for our community. Dan beberapa rujukan daripada Al-Quran diambil oleh beliau. When he is empowered, he sets out to do violence in the land, destroying crops and livestock. But God does not love violence. Have not crops and livestock as well as the elderly and women and children be destroyed? Is this not violence and corruption in the land which God abhors? Jadi yang saya sebutkan di sini, bila masa kita melihat fatwa, selalunya kita samakan fatwa ini sebagai sesuatu yang agak keras nadanya dari segi
peringatan kepada neraka dan sebagainya. Tapi mungkin ini fatwa pertama yang saya baca, walaupun berkait dengan golongan ISIL, yang saya fikir ditulis dengan penuh hikmah. Dia mengajak dan memujuk kepada mereka yang mungkin terpengaruh dengan ideologi Daesh. Justru dalam usaha kita pada hari ini, saya berharap bagi konteks saya sebagai seorang ahli politik, jarang sangat kita ada ulama yang berani mendepani masalah semasa tertentu. Kadang-kadang yang datang ke masjid, mereka lebih suka bercakap tentang perkara-perkara yang penting tetapi tidak mendepani cabaran di depan mata. Contohnya, if you had asked a politician, kalau di peringkat parlimen, kerajaan Malaysia ambil pendirian untuk mendukung Asad, maka setiap bantuan kemanusiaan dia hanya bantu di kawasan yang dikawal oleh Asad. Sedangkan ada badan-badan yang bukan kerajaan sedang membantu the rebel controlled regions. So, as a politician, sebagai negara yang mengatakan Islam ini agama rasmi kita, can we just sit quietly and allow more children, innocents to die? Takkanlah tak boleh ya kita harapkan dan kita garapkan pandangan ulama yang mendepani cabaran sebegini. Sama juga rasuah. So memula daripada hari ini, saya berharap pada segi kita mulakan, kita address isu-isu yang dekat dengan isu pelaksanaan dasar dan sebagainya. Kalau nak bercakap tentang isu wudu, isu-isu lain, makaian, okey, penting. Tapi kadang-kadang saya pun merasakan kita harus pergi kepada isu-isu fundamental yang membantu kita dalam pembinaan sebuah bangsa Malaysia yang lebih krusial dan insyaAllah lebih bermanfaat. Dengan itu, saya dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim merasmikan, dan moga-moga lebih ramai yang dapat berkongsi bukan sahaja isu Syekh Abdul Bayah, tetapi permulaan kepada yang lain-lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini. Okay. Oh, ada Orin punya. Itu Orin ni selesai. YB ada kucing. Happy. Senyum. Tarik ke apa? Ya. Tarik tu foto. Tarik foto. Siapa nak apa macam? Macam depan aku belakang. Pemikiran kat belakang. Mikir kat belakang.